Warna rambut ash grey dan pink menjadi trend warna rambut yang sedang popular belakangan ini. Tertarik untuk mewarnakan rambut dengan warna-warna yang stunning? Hai semua, nama saya Jo. Saya seorang perunting imej dan penggaya rambut. Hari ini saya hendak mengenai kaedah meruntuhkan warna rambut tanpa merosakkan rambut atau kulit kepala anda. Saya akan tunjuk langkah demi langkah bagaimana ianya boleh dilakukan. Sila tonton video ini sehingga selesai. Let's get started. Kali ini saya ingin membuat touch-up kepada akar rambut saya yang beruban. Melindungi kulit kepala dengan pelindung kulit kepala. Bahagikan rambut kepada 4 sesi. Kita harus memilih produk pelunturan yang kualiti untuk mengelakkan kerosakan rambut dan kulit kepala. Menyapu lightening cream dekat ke kulit kepala, bukan atas kulit kepala untuk mencegah kepedihan di kulit. Sapukan krim dari rambut tengah kepala dan diikuti dengan rambut belakang. Menyapu krim selapis demi selapis. Sekarang sampai ke depan rambut, kiri dan kanan. Produk pelunturan yang berkualiti akan melindungi kulit kepala dengan baik. Rambut yang berada di dahi perlu menambah krim pelunturan kerana rambut di sini lebih sihat dan kasar. Kita tidak perlu bilas, cuma keluarkan krim pertama yang tertinggal atas rambut. Sekarang masuk ke proses pelunturan warna yang kedua. Kali ini, sapu krim dari rambut depan diikuti dengan rambut belakang. Selepas 20 minit, kita teruskan proses dengan menyapu ammonia free soft lightening cream pada hujung rambut untuk keluarkan warna rambut yang lama. Bilas dengan air suam sahaja sehingga bersih. Kita meneruskan proses dengan anti-yellow shampoo. Fungsinya adalah menghilangkan kesisa kuning yang ada di rambut. Sapukan secara merata pada semua rambut. Tinggalkan selama 10 minit dan bilas dengan air suam. Kepada anda yang suka warna rambut platinum blonde, anda boleh berhenti proses di sini dan cuma menjaga warna rambut ini dengan anti-yellow shampoo atau silver shampoo sahaja. Saya akan meneruskan proses saya dengan warna platinum grey. Saya bahagikan segitiga di bahagian depan rambut pinggiran untuk warna pink. Warna-warna rambut yang unik hanya muncul pada pelunturan warna rambut ke tahap 9 atau 10. Bahagikan rambut kepada 4 sesi. Gunakan foil untuk membalut warna pink dan teruskan dengan menyapu warna platinum grey ke rambut yang lain. Sampai sini anda masih ingin menerima cabaran ini atau tinggalkan semua kerja kepada profesional hairstylist anda? Tinggalkan warna di rambut selama 30 minit. Shampoo dan bilas dengan air suam dan teruskan dengan rawatan kulit rambut. Pelunturan rambut akan menyebabkan protein dan melanin rambut dirosakkan kepada tahap yang tertentu. Kita harus membinakan balik gantungan protein rambut dengan menggunakan rawatan protein kepada rambut. Pelus antistatik adalah sikat yang sesuai untuk menjaga rambut anda. Kita akan lihat hasilnya bersama-sama. Ya, inilah hasilnya. Warna rambut yang unik senang dioksidakan atau pudar dengan cepat. Kita boleh menyelekakannya dengan ammonia free conditioner yang berwarna selepas sebulan atau 8 minggu. Atau menurunkan warna rambut dengan conditioner berwarna selepas 2 atau 3 bulan. Adakah ini menarik? Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa kongsikannya dengan rakan-rakan anda yang berhasrat mahu mencuba mewarnakan rambut secara DIY. Bye-bye!